Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rakan-rakan media yang kami hormati sekalian, alhamdulillah pada hari ini sebilangan besar dan sejumlah besar rakyat Malaysia telah berkumpul di perkarangan Istana Kehakiman atau POJ ini bagi mengikuti dan mendengar sendiri keputusan yang akan dibuat ataupun yang telah pun dibuat oleh Mahkamah Persekutuan Malaysia, mahkamah paling tinggi dalam negara ini, terhadap satu petition. Dia panggil petition yang dimasukkan oleh seorang yang bernama Nik Ilin Zurina, Nik Abdul Rashid, seorang peguam yang mana beliau ni juga dia mengaku dia ni seorang orang Kelantan, rakyat Malaysia orang Kelantan. Ini dalam affidavit ya. Dia mencabar kompetensi Dewan Undangan Negeri Kelantan untuk membuat undang-undang jenayah syariah, khususnya yang dipanggil Enactment Jenayah Syariah Kelantan tahun 1993. Itu undang-undangnya. Dalam undang-undang ni, dalam enactment ni ada banyak disenaraikan apa ni kesalahan-kesalahan jenayah syariah yang ada di situ, yang mana kalau sekiranya orang tu melakukan kesalahan, dia akan dihadapkan ke mahkamah syariah di negeri Kelantan. Saya boleh bacalah dalam kes Nik Ilin ni. Dia minta supaya dibatalkan peruntukan dalam dalam enactment ini, Seksyen 5 dakwaan palsu, Seksyen 11 memusnahkan mencemarkan tempat beribadat, yang ke-14 liwat, Seksyen 16 persetubuhan dengan mayat, persetubuhan dengan bukan manusia, gangguan seksual, apa-apa yang mengkhayalkan, mengurangkan hukum, ukuran dan sukatan dan sebagainya. Pada asalnya, ni saya cerita, daripada asalnya dia menyenaraikan 20 seksyen di dalam enactment ni sebagai tidak sah dan terbatal kerana DUN Kelantan tak ada kuasa untuk buat undang-undang ini. Padahal DUN Kelantan bila lulus undang-undang ini untuk menjadi satu undang-undang yang dipanggil dan terbatal, dia kata bercanggah dengan undang-undang lain, dengan perlembagaan. Jadi pada hari ini, sebagaimana saya sebut dalam perjumpaan tadi, 9 orang hakim Mahkamah Persekutuan, dia panggil the highest quorum, 9 orang hakim Mahkamah Persekutuan dengar petition Nik Ilin ini untuk membenarkan ataupun tidak membenarkan. Itu saja pilihan ada mahkamah. Jadi pada hari ini, daripada 9 orang hakim Mahkamah Persekutuan yang diketuai oleh Ketua Hakim Negara Tun Maimun, Tun Tengku Maimun, membuat keputusan, daripada 9 itu 8 orang hakim telah membenarkan petition Nik Ilin ini, maknanya membatalkan 16 seksyen di dalam enactment Kanun Jenayah Syariah Kelantan ini. Daripada 20 tu dia tarik 2, tinggal 18, dibenarkan 16. Sekarang ni musim diskaun. Musim diskaun. Jadi dia bagi juga diskaun 2. Tapi 16 seksyen ni sudah cukup besar kepada satu undang-undang. Jadi cuba bayangkan, Mahkamah Syariah Kelantan nak dengar undang-undang mana ni? Mahkamah ada, besar, cantik, tapi undang-undang dibatalkan. Itu keadaan yang perlu kita faham. Jadi sebagai rakyat Malaysia, lebih-lebih lagi rakyat Kelantan yang ada, sebab undang-undang jenayah syariah ni adalah undang-undang negeri, kita amat sedih pada hari ini. This is a Black Friday, Jumaat yang hitam kepada jenayah, kepada syariah Islam, kepada undang-undang syariah Islam. Itu yang boleh kita gambarkan. Dan saya sebagai peguam, kita tahulah bahawa bila satu undang-undang jenayah syariah di satu negeri dibatalkan, bermakna undang-undang jenayah syariah Islam di negeri-negeri lain, 14 buah negeri lagi, dalam keadaan yang amat-amat bahaya dan kritikal. Mana-mana orang, katakanlah di Negeri Sembilan ke, di Melaka ke, dituduh di Mahkamah Syariah kesalahan lipat, dia akan bawa kes ni ke sini, beritahu di Kelantan dibatalkan kesalahan yang sama, maka akan dibatalkan. Tak ada orang boleh dituduh di Mahkamah Syariah dengan kesalahan jenayah saja. Yang menjadi ketua kepada agama Islam negeri-negeri, agung sebagai ketua agama Islam wilayah persekutuan dan juga negeri-negeri yang tak ada raja. Jadi ini kita mempertahankan syariah, mempertahankan institusi raja-raja Melayu. Jadi itu keadaannya. Jadi itulah
kita dipahamkan seorang hakim yang memberikan, dia panggil dissenting judgment, satu keputusan yang dia tak bersetuju dengan keputusan 8 orang tu, masih lagi memberi hujah dalam mahkamah. Yang Ahmad Arif Tan Sri Abdul Rahman Sebeli, hakim besar Sabah dan Sarawak, yang satu-satunya hakim daripada 9 tu yang tak bersetuju dengan petition Nik Elin. Saya tak tahulah apa alasan dia, tapi dia tidak bersetuju. Jadi itulah seriusnya keadaan ini. Ya. Jadi itu yang dapat saya sampaikan. Mungkin Datuk Dih boleh tambah. Ya. Jadi apa langkah? Itu kena tanya Kerajaan Kelantan. Sebab sekarang ni undang-undang yang terlibat ni undang-undang di peringkat Kerajaan Negeri Kelantan. Saya dipahamkan sudah ada satu jawatankuasa khas untuk memikirkan kesan daripada keputusan ini. Sudah tentulah undang-undang syariah perlu ada di negeri. Bila dibatalkan perlu ambil tindakan yang sewajarnya lah. Saya tak tahulah apa yang akan diambil itu. Seperti manakah parlimen akan dibuka dan ya. Adakah parlimen dari Perikatan Nasional sendiri akan membawa satu usul? Saya dipahamkan ramai ahli parlimen kita telah mengemukakan soalan berkaitan dengan cabaran terhadap undang-undang syariah yang ada di negeri-negeri, dan kita tahu bahawa di peringkat persekutuan ini ada satu jawatankuasa dipanggil Majlis Kebangsaan Hal Ehwal Islam, MKI, yang dipengerusikan oleh Kebawah Duli Yang Mulia Sultan Selangor. Jadi kita juga akan bertanya di parlimen apa hasil daripada jawatankuasa ni, MKI ni, apa yang dah buat untuk protek kedudukan undang-undang syariah. Mungkin ada usaha daripada ahli parlimen Islam untuk pergi berjumpa dengan Yang Teragung atau pengurusi MKI itu? Itu saya rasa bukan saja ahli parlimen, mungkin NGO-NGO pun akan ada usaha-usaha ke arah itu. Tempat kita mengadu adalah Agung dan juga Sultan-Sultan, Raja-Raja. Akan ada rakan kita daripada NGO mungkin akan boleh bagi respon sikit. Ya. Cikgu Zai daripada NGO. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pertamanya saya mewakili gerakan Sekretariat Selamatkan Syariah, pengerusi bersama dengan lebih 1000 NGO-NGO Islam. Yang saya boleh sebutkan di sini Ummah, Gerakan Pertubuhan Pembela Islam, Ganti, Pertubuhan Peguam Muslim Malaysia, Gamis, Pertubuhan Belia Islam Malaysia, Mai Hawa, Isma, dan banyak lagi NGO-NGO yang telah bersama-sama dalam himpunan yang pertama pada 20 hari bulan 11 yang lalu, pada hari ini juga datang untuk kita mempertahankan enactment jenayah syariah negeri Kelantan dan juga negeri-negeri yang terkait. Dan pada hari ini saya nak juga mengisytiharkan bahawa inilah hari yang paling hitam dan gelap, Black Friday, di seluruh negara. Dan hari ini mesti kita ingat dan kita mesti sambut setiap tahun selepas pada ini. Inggeris tidak berani untuk mengkafankan undang-undang syariah. Tetapi pada hari ini, kerajaan kita dipimpin oleh orang Melayu, orang Islam, hakim orang Melayu, orang Islam, penyaman orang Melayu, orang Islam, judge orang Melayu, orang Islam juga. Tapi mereka sanggup mengkafankan enactment jenayah syariah di negeri Kelantan. Dan saya nak menegaskan bagi pihak seluruh gabungan NGO-NGO Islam, bermula daripada detik ini, kita akan gerakkan roadshow ke seluruh negara. Rentas parti. Ini bukan soal parti politik lagi dah. Ini soal parti, ini soal umat Islam seluruh negara. Dan kita berpayung di bawah pengerusi Majlis Kebangsaan Islam, Baginda Sultan Selangor, Sultan Shafarudin Shah. Dan kita merafak sembah kepada beliau. Hari ini kita duduk di bawah baginda untuk baginda menyuarakan perkara ini kepada kerajaan. Dan juga kita akan menghantar satu memorandum kepada Yang Tuan Agong mewakili rakyat dan umat Islam dalam negara kita di atas kegusaran dan kebimbangan kita bahawa di mana lagi the way of life undang-undang Islam bagi umat Islam. Kalau 16 perkara ini dibatalkan, undang-undang mana lagi umat Islam nak kita ikut? Adakah undang-undang yang selain daripada itu? Itu terserah kepada umat Islam dalam negara kita. Dan saya minta hari ini umat Islam, seluruh umat Islam, selepas malam ini kita mesti mengadakan solat hajat memohon kepada Allah SWT supaya satu sahaja. Kita mesti bersatu padu, perpaduan umat Islam mesti digerakkan, dan ahli-ahli parlimen juga di dalam parlimen mesti bersatu padu, rentas parti, untuk kita membuat suatu pindaan perlembagaan dalam negara kita yang di Tuan Agong menjadi tonggak kepada kita
pengerusi MKI Sultan Selangor juga menjadi tonggak kepada kita, dan insya-Allah kita akan berpayung buat berada di bawah naungan komitmen baginda untuk mempertahankan. Di dalam mesyuarat Majlis Islam Kebangsaan yang ke-70, beliau telah menyatakan di bawah perenggan yang ke-7 bahawa beliau bimbang dengan apa yang berlaku ini, dan beliau mengharapkan badan-badan pembuat undang-undang akan membuat suatu pindaan yang menyelamatkan undang-undang syariah kerajaan di Kelantan dan juga negeri-negeri yang berada, yang bersama-sama mewujudkan undang-undang jenayah di negeri-negeri yang lain. Sekian, itu saja daripada saya. Wallahualam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, ya. Okey. Okey, kalau tak ada, ada nak tanya apa-apa? Okay. Datuk, ada cadangan tak kerajaan negeri Kelantan untuk buat amendment baru untuk ganti 16 undang-undang? Itu kena tanya kerajaan negeri Kelantan lah. Saya tak ada dalam kerajaan negeri. Tapi pada dasarnya undang-undang perlu ada. Jadi bila ada undang-undang yang dibatalkan, mungkin perlu digantikan dengan peruntukan yang lain, yang mana semua ni semua orang akui. Saya bagi satu contoh lah kan. Siapa tahu Muncikari? Bukan cili kasih taruh, bukan. Muncikari ini adalah bapa ayam. Bapa ayam tahu kan? Sebelum ini bapa ayam ni satu kesalahan jenayah syariah. Sekarang ni tidak lagi menjadi jenayah syariah. Ya, itu contohnya. Ya, itu contohnya. Contoh lain lagi, 16 section lagi. Jadi perlu ada lah. Lepas ni kuasa mahkamah sivil akan terpakai untuk ganti undang-undang atau bagaimana? Tak, dia begini. Dia dalam negara kita ni, apabila satu-satu undang-undang dibuat di parlimen ke ataupun di Dewan Perundangan Negeri, kalau ada pihak yang nak mencabar kesahihan undang-undang tu, dia kena datang ke mahkamah persekutuan, Federal Court. Itu undang-undang yang ada. Dia bukan buat undang-undang, dia ni mentafsirkan undang-undang tu sama ada bercanggah atau tidak dengan perlembagaan. Jadi apa boleh buat, itu undang-undang yang ada dalam negara kita. Ya. Okay, terima kasih. Okey. Okey. Tak, ni tak ada kena-mengena dengan agung. Jadi maknanya sekarang ni 16 section dalam enactment tu terbatal lah. Tidak sah dan tak boleh dikuat kuasa. Serta-merta atau ada? Serta-merta, hari ni. Serta-merta. Okey, terima kasih. Okey. Jelas. Terima kasih semua. Terima kasih.